Inilah persoalan di benak orang ramai. Rasanya ini sudah tunggak, bakal tinggal kenangan. Bagai masalah sosial di Bali. Selamat datang ke rancangan Bicara. Raja lawak spontan dari Malaysia menjadi tamu bicara malam ini. Harith Iskander merupakan orang pertama di Malaysia menceburi lawak bahasa Inggeris yang dikenali sebagai stand-up comedy secara sepenuh masa lebih 20 tahun lalu. Lantaran itulah, beliau kini digelar sebagai Godfather of Malaysian stand-up comedy. Lawak cara solo ini hanya berbekalkan sebuah mikrofon sahaja, iaitu berbeza daripada lawak konvensional yang lebih bercorak kumpulan atau sketsa. Bermula sebagai pelawak spontan, Harith Iskander kini juga menjadi pelakon filem, pelakon TV dan pentas selain menjadi pengacara. Baru-baru ini, Harith Iskander mengadakan persembahan lawak spontan di Singapura dengan hampir kesemua tiket persembahan habis dijual. What's the mood in Singapore? What's happening? What are Singaporeans talking about? And he said, the blogger. Bicara mengambil peluang bertemu dengan beliau untuk mengenali lebih mendalam siapa sebenarnya Harith Iskander serta mencungkil mengenai dunia komedi Malaysia. Harith Iskander, selamat datang ke Rancangan Bicara. Terima kasih. Baik, saya kira anda sudah menggelitik jutaan penonton ya. Jutaan. Okay. Sebagai seorang pelakon maupun sebagai seorang komedian ya. Bila sebenarnya ya anda sedar bahawa anda boleh buat kelakar dan boleh cari duit dengan membuat orang ketawa ya? Sebenarnya saya tahu masa sekolah dulu saya memang yang kelakar. Semua kawan-kawan sekolah saya, classmate saya sekarang kata, alah, kita dah tahu awak jadi komedian. Kita dah tahu daripada sekolah dulu. Sebab masa sekolah suka kacau orang. Saya suka duduk kat belakang kelas dan buat cikgu marah. Sebab saya yang buat budak-budak lain ketawa dengan jokes, dengan sound effects. So saya rasa ability tu, talent tu dah ada masa tu, waktu tu. Tapi budak sekolah kan, kita tak fikir benda ni. Yang saya tahu, okay, benda ni akan menjadi career, akan jadi kerjaya saya. Bukan straight away, lepas 2 tahun buat stand up comedy di function, di events, saya dibayar masa tu, bayaran dia masa tu saya dapat RM500 untuk buat show. Bagi saya, wow, RM500 satu show, hebat. Saya happy sangat. And then 2 years later, kawan saya Andrew Lessie yang sekarang pandit di pandit football ESPN Star Sports, dia kata kat saya, Harith, bayaran awak dapat berapa? Saya kata RM500. Oh, bangga. Dia kata, awak tahu tak, klien bayar 5 kali ganda untuk awak. Ejen sapu RM2,000 lebih. Dan saya pun, kenapa klien nak bayar banyak tu untuk saya? Gila. Dia kata, it's because that is your worth. Awak ni, your stand-up comedy dah bernilai macam tu. Pak, that's the first time, saya rasa tahun 93 ke 94, yang saya kata, okay, ni saya kena serius. Ini bukan tahap bersuka-suka je. Ini saya kena serius. Saya naikkan harga saya dan saya fokus 100% dekat stand-up comedy. Sebagai seorang stand-up comedian, ya, anda lebih kepada komedi bahasa Inggeris, ya, khususnya dalam stand-up. Dan kalau saya tanyakan kepada anda, ya, dalam dunia stand-up comedy di Malaysia ini, secara kritikal, ya, adakah apa yang kita panggil sebagai stand-up comedy Melayu ini? Dunia stand-up komedi Melayu. Adakah wujud sebenarnya? Di Malaysia setakat ni, okay, bila saya mula stand-up komedi dalam bahasa Inggeris, 1991, tak ada yang lain yang buat. Sampai saya rasa 2005. So I was alone. Saya seorang diri. Sekarang ada ramai stand-up comedians yang muda yang buat dalam bahasa Inggeris juga. Di Malaysia sekarang boleh dikatakan hanya bermula at this moment sekarang. Tapi bukan kita katakan kita lambat. Misalnya di Indonesia, saya ke Jakarta 2 tahun lepas. Waktu tu saya dapat tahu stand-up comedy dalam bahasa Indonesia hanya bermula dah 1 tahun. Waktu tu lah. So sekarang dah 3 tahun lebih. Tapi Jakarta berjuta orang. So dah dengan cepatnya ada ramai stand-up comedians yang muda. Tapi semua muda. Umur 20, 22, 23.
Tapi membuat stand up comedy one man one mic dalam bahasa Indonesia. Bila saya tengok tu di Jakarta 2 tahun lepas, saya pun tahu okey di Malaysia benda ini akan terjadi soon lah, akan mencetus. Jadi kalau kita nyatakan tentang critical mass ya di Malaysia, dunia stand up comedy Melayu belum ada ya. Belum ada industri ni, belum ada ya, boleh dikatakan belum ada, tapi saya rasa ramai orang Melayu yang berbahasa Melayu dan suka tengok komedi dalam bahasa Malaysia, diorang pernah tengok komedi saya dan diorang tahu okey this thing boleh diterjemahkan dan boleh dipersembahkan dalam bahasa Malaysia. Typical Malaysian chat up lines, much like Singaporean Malay chat up lines, would not have worked. Because typical Malaysian chat up lines, you know, like the girl is having food, she's having her lunch in the canteen, and the Malay guy goes up to her, "Hi, makan ke?" fail, major hashtag fail. Baik Harith ya, kalau kita gali lebih mendalam lagi ya, mungkin apa jawapan anda kalau saya tanyakan ya, apa dia sebenarnya soul atau jiwa atau inti dalaman ya dunia komedi Melayu ni? Nak dikatakan apa terjadi kepada komedi dan jiwa komedi Melayu ni, saya bukan sosiologi, saya pun tak tahu apa yang terjadi. Inti dia, kalau nak hidup paling senang, kita kena dalam sketsa dan juga stand-up comedy, kita kena bercakap pasal sesuatu yang semua orang tahu apa benda tu, dah rasa, dah familiar. Misalnya makan, beraya, hari raya, something that, ataupun cerita-cerita Piramli di Malaysia, saya rasa satu Malaysia dah tahu dan dah tahu semua cerita-cerita Piramli. Sebab masa daripada kecil sampai sekarang kita selalu tengok filem-filem Piramli tiap-tiap tahun. So benda-benda ni ada topik inti, topik yang everybody knows, yang semua orang familiar. Tapi bagi saya, untuk meningkat ataupun naik lebih satu tahap, kita kena ambil sesuatu yang orang ramai tak terfikir pasal benda tu, tapi bila kita wujudkan dia dalam komedi kita, mereka terfikir dan terasa, eh, benda ni saya tak pernah dengar tapi kelakar. So that's the next level lah, untuk cuba selalu menaikkan standard dan taraf komedi. Adakah anda rasa bahawa komedi Inggeris lebih kelakar daripada komedi Melayu? Tahap lebih kelakar tu terletak kepada penonton. Komedi Inggeris takkan lebih kelakar jikalau penontonnya tak faham. Komedi Melayu takkan lebih kelakar kalau penontonnya tak faham bahasa Malaysia. So tak boleh dikatakan lebih kelakar. Berbeza. Tapi anda lebih disambut ya bila anda membuat komedi dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris? Saya bermula membuat komedi dalam bahasa Inggeris dan sampai sekarang peminat saya ataupun market saya lebih kepada bahasa Inggeris. Bagi saya, kalau saya diletakkan sebelah misalnya Jozan di atas pentas dan berdepan dengan peminat-peminat komedi bahasa Malaysia, boleh, memang it's ketara, it's obvious Jozan akan dapat ketawa yang lebih kuat dan lebih lama dan panjang daripada saya. So walaupun saya anggap, oh, komedi saya lagi bagus, tak boleh. Kalau kita terletak pada penonton, dia orang suka apa, dia orang ketawa dengan joke apa. So they cannot dikatakan satu lebih kelakar daripada yang lagi satu. Apa kata jika kita gabungkan bahan-bahan kegemaran anda? KFC Cheesy Barbecue Melts. So good. Sebuah acara penghargaan gah yang tidak mahu anda lepaskan. Nantikan persembahan-persembahan oleh artis-artis ternama dari tiga negara. Aisyah Aziz, Hazama, Judika, Noah, Dato' Siti Nurhaliza, Sufi Rashid dan ramai lagi. Tiket-tiket berharga $28, $48, $68 dan $88 boleh didapatkan di cawangan-cawangan Sistik atau di laman berikut. Anugerah Planet Music 2014 di Suntec, Singapore. Jumpa anda di sana. Isn't it time your business had a more powerful voice than your competitors?
There are millions of people listening to MediaCorp radio stations that are waiting to hear about your business. The MediaCorp Radio Connect program can help you reach these listeners and grow your business at a price any business can afford. Seats are limited and bookings are essential. Register now at www.mediacorp.sg/radioconnect2 or call 3158-6028. The power of radio just got more affordable. Ayuh ke Turki November ini bersama Mustafa Air Travel. Teroka tapak-tapak yang kaya dengan budaya dan penuh bersejarah di Istanbul, Kapadosia, Pamukkale dan Kusadasi. Nikmati pakej menarik 9 hari 7 malam beserta penginapan di hotel-hotel 4 bintang dan sarapan, makan tengah hari juga makan malam. Alami pengalaman bercuti yang berbeza. Hubungi Mustafa Air Travel sekarang. Setiap insan mempunyai matlamat masing-masing mengapa mereka hendak menjual rumah. Kes cerai, HDB nak tarik, tukar angin. Buat perkiraan, pastikan matlamat anda dikecapi. Sekiranya anda inginkan khidmat ejen hartanah, hubungi Rian Ria. Jangan pandang belakang. Your most awaited soccer competition is back. Octo Cup 2. Do you think you have what it takes to lift the next Octo Cup? All you need is to form a team of 7 players. Download registration form at www.octoasia.com/octocup2. Complete it and submit personally to us on 25th and 26th October at Tampines Mall from 10 a.m. to 5 p.m. So what are you waiting for? Sign up now and stand a chance to meet former England international Robbie Fowler and win exclusive prizes. Dari kecil, saya rasa nak disayang, nak diterima. Jadi bila jantan-jantan ni, dia kasih saya kasihan sikit je. Jadi apalah segalanya. Kahwin? Kau dah mengandungkan dia. Takkan kau nak lari? Kalau kau masih nak duduk sini, nak mengaku aku ni mak kau, kau buang anak ni. Saksikan episod terakhir Percaya Lagi, Rabu 9 malam hanya di Suria. My dad and myself, we had the typical Malaysian father and son relationship. We didn't talk very much. Typical lah. After work, my dad would come home like, Harith Iskander, kalau kita lihat ya dunia stand-up comedy di dunia barat misalnya ya, stand-up comedy ialah tentang politik, tentang agama, tentang perkauman, tentang seks. Pendeknya ya, seolah-olah tak ada batasan bagi mereka ya. Bagi anda sebagai seorang stand-up comedian Melayu ya, apa jawapan anda kalau saya tanyakan ya, apa yang Harith Iskander tak akan sentuh? Okey. Saya seorang Malaysian, saya hidup di Malaysia dan saya bekerja di Malaysia. Dan kebanyakan show saya adalah corporate events dan company event. Hmm. Saya dah tahu sebagai seorang Malaysian yang apa yang boleh dipersembahkan di atas pentas, apa yang boleh sebut, apa yang tak boleh. Saya dah tahu. Itu dah menjadi part of my DNA. Apa yang tak boleh sebut? Okey, misalnya standard procedure kalau saya ada corporate event ataupun company dinner, the promoter ataupun organizer akan datang ke saya, okey Harith, tolong klien kata jangan cakap pasal agama, jangan cakap pasal seks, jangan cakap pasal biasalah perkauman, apa yang semua yang awak sebut tadi. So in Malaysia sebagai comedian, kalau nak dikatakan challenge dia adalah untuk mencari cara untuk bercakap pasal topik-topik yang disebutkan tadi, tapi dalam dengan cara yang boleh diterima oleh penonton. So ya, kalau nak dibandingkan dengan komedian di US, diorang akan cakap terus terang pasal seks dengan semua itulah budaya mereka lah. dah biasa pasal cakap pasal dengan tak ada no holds barred. Diorang akan bagi deskriptif. Bagi Malaysian, kita akan cuba cari yang mungkin kita akan bercakap pasal benda yang lain, tiba-tiba orang akan sedar dia bercakap pasal seks. So it's macam a dance lah. Kita kena, misalnya ada katakan ada satu wall, satu dinding di mana ya, sini dibenarkan, sini tidak dibenarkan. So kita kena berada di atas dinding tu dan cuba push the envelope sikit lah. Itulah. Kalau orang katakan dinding ya bahawa inti atau lawak di Malaysia, dunia komedi di Malaysia adalah dunia komedi yang sudah disertu, mungkin apa komen anda? Boleh setuju. Dan bagi saya tak memikir, biasanya saya tak fikir semua pasal benda ni. Saya
bagi saya, saya fikir pasal penonton malam itu dan bagaimana saya boleh menghiburkan mereka malam itu, dan dibandingkan kepada penonton, bukan dikatakan saya tak pernah buat komedi pasal benda-benda yang disebut tadi. Saya pernah, tapi tengok pada penonton dia. Anda pernah langgar ya? Pernah, tapi not on TV of course. Mungkin dalam satu event ataupun di mana penonton-penonton dia okey, nak katakan misalnya penonton dia semua foreigners. So okey, so, boleh diterima. So every show is different. Tapi sekarang ya, kita maklum ya bahawa zaman media sosial ya, apa yang anda persembahkan lazimnya sekarang ni direkod. Yes. Jadi adakah anda lebih berani atau anda sekarang lebih hati-hati? Of course lebih hati-hati because macam it's true lah, dalam tiap-tiap show setiap orang dalam penonton tu ada kamera kan, ada video kamera. So kita kena berhati-hati. Dan bagi saya, semua orang tahu saya bukan komedian yang lucah. So itu orang dah tahu juga. Ada ramai komedian-komedian yang lebih muda, mereka bila reference mereka adalah YouTube. So dia orang tengok comedian American, oh, dia orang cakap apa perkataan-perkataan F word dengan four letter words. So dia orang buat atas pentas di Malaysia. Bagi saya, saya duduk ke penonton, saya pun mungkin saya akan nasihatkan mereka, bro, saya tahu kenapa awak buat macam tu. Bukan nak katakan salah atau tidak, tapi di Malaysia benda tu agak susah nak diterima. Sekarang awak dalam kelab ataupun awak berdepan dengan audiens yang boleh terima. Tapi mana tahu satu hari nanti awak akan buat show di corporate show ataupun di tempat yang lain, mungkin audiens tak akan terima. Tapi so just kena sedarlah. Jadi peniknya ya, menjadi seorang stand up comedian atau pelawak Melayu Islam ni ada banyak halangan berbanding dengan pelawak berbangsa lain, mungkin bangsa Cina atau India sebagainya. Bukan, saya bukan saya takkan setuju kalau nak katakan menjadi komedian Melayu Islam ada banyak halangan lebih daripada bangsa-bangsa lain. Halangan tu terletak kepada diri sendiri. Diri sendiri orang tu nak sejauh mana mereka nak menghalangkan diri mereka. Saya menghalangkan diri saya dari segi my own principles, principles saya sendiri yang terletak pada saya. Kadang-kadang saya dengar komedian lain buat satu joke yang bagi saya, saya tak akan buat joke tu. Tapi bagi orang lain, tak teruk sangat joke tu. So, halangan tu terletak pada diri sendiri. Baik, kalau saya tanyakan pula ya, kenapa ya kita hampir tiada atau mungkin langsung tiada ya stand up comedian wanita Melayu dalam dunia komedi Melayu? Okey. Dari segi sosial, kalau kita lihat kepada misalnya US dan England, stand-up comedy di US dan England dah wujud selama 40 tahun. Sejak tahun 60-an, 50-an. Di sana juga, kalau nak dibandingkan, komedian lelaki dengan komedian perempuan, pada waktu dulu ada Lucille Ball dan dalam tahun 70-an. Dan boleh dikira di satu tangan komedian perempuan, stand-up comedy perempuan. Hanya sekarang, dalam masa 10 tahun lepas, ramai komedian perempuan sedang wujud di negara-negara itu. So nak dikatakan di Malaysia ataupun di Asia, saya rasa kita akan ikut trend tu juga. Mula-mula semua lelaki, satu demi satu mungkin komedian perempuan akan wujud. Di filem ataupun di TV ada ramai juga komedian perempuan yang dah kira famous. Tapi dari segi stand-up komedi di Malaysia, sekali lagi boleh dikira di atas satu tangan. So benda ni akan mengambil masa. Dari segi apa sebabnya, sebenarnya saya rasa dari segi sosiologi, halangan budaya. Bukan mungkin budaya, tapi masa kita kecil dulu, bila budak lelaki membuat apa benda-benda macam terjatuh ataupun buat bising, ya diamlah awak. Tapi bila budak perempuan cuba bising atau kreatif sikit, parents akan kata, tak baik, cuba duduk, diam sikit. You know, so mungkin bermula daripada waktu tu. Macam saya, kalau saya masih kat sekolah, saya buat bising, cikgu marah ataupun saya buat orang ketawa, saya tahu cikgu tu akan, alah, boys will be boys. Dia macam tu, budak-budak lelaki macam tu. Tapi reaksi ni takkan jadi sama kalau satu perempuan yang buat bising, tak senonoh lah. So it's a cultural thing as well. And Western parents proceed to talk to their children. They're like, Timmy, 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 stop, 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 stop.
Don't climb tape. Why? They give the children questions that the children didn't even ask. Head hit ground. Pain, Timmy. Ooh, pain. Where? And the child is sitting there going, oh my God. Ini satu soalan yang sedikit nakal ya, Haris. Ya. Saya kira anda belum lagi seganas atau sebrutal Kuma, stand-up komedian nombor satu di Singapura ini. Apa komen anda? Bagi saya, Kuma bermula dalam, kalau tak salah saya, cabaret clubs dan cabaret shows. Di mana style komedi itu diperlukan. Sebab bila bermula buat stand-up komedi di clubs, macam Kuma buat, di bars, awak kena menarik perhatian penonton yang datang sana kadang-kadang untuk minum, untuk bercakap, untuk lepak dengan kawan. Dia orang bukan datang untuk show. Ataupun dia datang untuk show nak tengok cabaret, nak tengok the girls, ataupun apa the costumes and all. So, style comedy tu awak kena in your face, kena brutal menggunakan perkataan tu. Sebab penonton tu baru akan stop and okay and listen to you. So, saya tak bermula dan tak selalu buat show dalam club. So, saya tak ada style tu. Style saya bermula di corporate event, di company dinner. Di mana ada CEO, ada chairman, ada Tan Sri, ada Datuk. So, stand-up comedy saya kena sesuai dengan the environment tu jugalah. Lain sikit, ya? Lain sikit. Baik, sepanjang anda berlawak, ya, Haris. Dan berlawak spontan, ya, stand-up comedy. Yang kita maklum, ya, tujuannya untuk membuatkan orang ketawa, ya. Tapi pernah tak anda membuatkan orang marah pula dengan lawak anda? Marah? Atau mungkin soalannya lebih tepat, sudah berapa kali anda buat orang marah dengan lawak anda? Sebenarnya, saya tak boleh dikatakan tak pernah orang datang ke saya lepas show dan, saya tak suka apa yang awak kata. Sebenarnya, dalam 20 tahun, 23 tahun ni, alhamdulillah, belum terjadi. Tapi ada juga sekali, ini memang awal dalam kerjaya saya tahun 1995 ke 96. Saya ada buat show di Pulau Pinang. Dan dua malam di satu hotel. Kebetulannya di satu bar restoran. Lepas malam pertama, esok harinya saya dapat panggilan daripada hotel manager. Harith, special brunch ada datang. Saya kenapa? Oh, semalam ada orang komplain awak buat joke pasal something yang dia tak suka. So malam ni special brunch datang. Saya pun fikir, joke apa tu? So, malam tu memang ada ahli special branch datang dengan ni waktu tape recorder lah, dengan tape recorder dia, dan saya buat show dia. So, ni, dan tak ada apa terjadi. Ada yang mungkin tak suka. Okey, tak apa. Itu terpulang. Saya tak boleh dalam satu bilik 100 orang. Bukan semua 100 orang akan suka. A brilliant harmony of seven cheeses, creamy Monterey Jack, sharp Romano, and a delightful blend of Parmesan, cheddar, cream cheese, provolone, and mozzarella, all in one pizza. Cheesy Seven Pockets by Pizza Hut. Isn't it time your business had a more powerful voice than your competitors? There are millions of people listening to MediaCorp radio stations that are waiting to hear about your business. The MediaCorp Radio Connect program can help you reach these listeners and grow your business at a price any business can afford. Seats are limited and bookings are essential. Register now at www.mediacorp.sg/radioconnect2 or call 3158-6028. The power of radio just got more affordable. Actually, I dah pilih nama untuk anak kita. What if lepas surgery, I tak dapat sembuh? Mira tak tidur satu malam, Mak. Jaga Sufian, dia demam. Iyalah, kau jalankan tanggungjawab kau sebagai seorang mak. Tapi kau lupa tanggungjawab kau sebagai seorang isteri. Mak, mana Adi, Mak? Mama tengah telefon ni. Baby, saya akan laksanakan upacara ini untuk Puan mendapat Surian. Saksikan musim baru Walima 9:30 malam ini hanya di Suria. Drama ini disokong oleh Kementerian Pembangunan Sosial dan Keluarga MSF, Rumah Tangga Yang Bahagia Perlukan Usaha dan Ada Masanya Pertolongan. Ejen, sila. Tolong! Saya dalam kecemasan ni. Boleh saya bantu? Saya nak jual rumah. Saya Ejen 007. Jual beli rumah, Ejen 008. Ejen yang anda pilih sangat penting. Hubungi sekarang S. Shahlan. Ejen yang anda pilih sangat penting.
Pilihlah ejen yang berpengalaman. Hubungi saya ke Syahlan 85001-008. Jangan tunggu lama-lama. Jual beli rumah, hubungi Syahlan 85001-008. Lebih 10 tahun berpengalaman. Latte, please. Double espresso shot. Go. Coffee extra strong. Packet. So need another coffee. Good morning from 97FM. It's the wake-up call. I'm Joaquin Gomez and... Sonia. Kau rasa macam bilik ni tiba-tiba panas tak? Apakah makna politik pejabat? Dan dengan siapakah anda nak mengadu nasib? Bila saya kena siapkan, pasal saya ada banyak deadline. Awak siapkan minggu depan. Jangan lupa deadline-nya. Nanti klien marah. Setinggi manakah tahap kesabaran anda? Dan apakah hak anda sebagai pekerja yang dibeli? Sertailah Paul, Rudy dan Willa sekarang. Jangan lupa bersama kami dalam satu lagi topik hangat politik pejabat. Saksikan siaran langsung Rudy dan Willa. Isnin 8.30 malam hanya di Suria. Asian parents, as a child, you all know this, right? Hey, where's your exam results? I thought your exam was in January. Where's your exam results? And you eventually bring your exam results, and doesn't matter what you got, doesn't matter what you got. You show your exam results. Then your parents, okay, let's have a look at exam results. Let's go, let's have a look. Okay. Science, you got 98%. 98% out of a possible 100. Huh, what happened to the other 2 marks? What happened to the other 2? Why, you ate the marks, sir? You ate the 2 marks, sir? You're hungry, yeah? How come your neighbor can get 114? How come you cannot? Stupid! Saya kira, ya, setiap seorang seniman, ya, mereka akan mahu, ya, untuk cuba menerobos atau meluaskan lagi ruang kerja mereka, ya, ruang permainan mereka. Dan perkataan Inggeris, ya, to push the boundaries, ya. Sejauh mana, ya, anda juga serius mahu meluaskan lagi ruang permainan anda dalam dunia komedi? Peluasan ini tidak terletak kepada tugas stand-up komedian. Ini kepada masyarakat. Dan masyarakat akan lebih matang dengan mengikut waktu mereka sendiri dan cara mereka sendiri. Bukan terletak pada tangan stand-up komedian ataupun komedian lain untuk cuba mematangkan masyarakat. So, bagi saya, kita kena bekerja dalam ruang tu yang diberikan oleh masyarakat. How far we go, itu terletak pada kepandaian stand-up comedian tu lah. Saya kira, ya, lawak di peringkat tinggi ialah lawak yang bercirikan intelektual, ya. Iaitu mungkin membahaskan dasar-dasar negara atau mengadakan atau melakukan semacam kritik sosial atau ekonomi untuk masyarakat. Mereka kata tahu, tapi mereka juga terfikir tentang faktor tersebut. Jadi dalam hal ini, apakah dunia Melayu kita, ya, punya bakat-bakat sedemikian? Saya rasa bakat-bakat itu ada. Mungkin padang untuk mereka menunjukkan bakat ini belum lagi besar sangat. Sebab saya menggunakan Malaysia sebagai contoh. Saya rasa kebanyakan masyarakat belum lagi siap untuk menerima komedi begitu. Kecuali bagi saya, kalau datang daripada Datuk Lat. Lat dengan lukisannya, dengan kartun-kartun dia, dah lama, sejak saya kecil, dah lama masuk ke arena politik, agama, satirical, dan kita semua terima. Tapi that's because Lat is very special. Cara yang dilukis, message yang dihantar, apa yang diselitkan di antara message dia tu, memang dia, hanya dia boleh menunjukkan ataupun menyampaikan message ini dengan cara yang orang lain takkan cepat marah, dia akan terima. So, apa yang diperlukan adalah stand-up comedian dalam bahasa Malaysia yang ada kebolehan dan talent macam Datuk Lat. Baik, dalam dunia komedi Melayu, ya, kalau saya tanyakan kepada anda pula, mungkin siapa yang anda anggap sebagai pelawak nombor satu Melayu? Bagi saya, sepanjang zaman ini, nak dikatakan
of course, P. Ramli dan Tompel and that group, because walaupun dah misalnya filem-filem dia, walaupun kita dah tengok 10 kali, 12 kali, 25 kali, kita masih ketawa. Dan bagi saya itulah magic, itulah kelebihan seorang komedian di mana boleh membuat seseorang ketawa walaupun orang tu dah tengok dan dah tahu apa joke dia. That's magic. Adakah anda sudah sampai peringkat tersebut? Saya tak boleh katakan. Sejujurnya? Sejujurnya saya rasa belum lagi, tapi ada sekali-sekala ada orang yang datang kat saya, "Eh Harith, awak boleh tak malam ni buat show? Boleh tak buat joke ni? Sebab saya dah tengok banyak kali tapi saya nak tengok awak buat lagi." Bagi saya, awak dah tahu joke ni, kenapa nak tengok saya buat lagi? Tapi alah, cara awak best lah. So bagi saya itulah macam okay, mengisyorkan saya, okay, what I'm doing is good. Sampai ada orang yang nak dengar joke tu. Sebab sebagai komedian, memang orang tak suka dengar joke 2-3 kali. Yang joke yang sama. Tapi kalau ada orang yang nak, dan saya rasa okey, itu memang joke yang bagus. Itu sumbangan-sumbangan yang evergreen lah. Evergreen lah. Boleh release lepas satu album, The Best Of. Harith Iskandar, terima kasih kerana sudi berbicara dengan kita. Terima kasih. Malam ini. Thank you. Saksikan rancangannya lagi di toggle.sg.